Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan selamat tengah hari. Masa menunjukkan pukul 12 tengah hari 4 Jun 2020 hari Khamis dan sektor saya dalam fasa cuti um, sekolah untuk raya Aidilfitri ya. Eh. Dan hari ini saya bercadang untuk buat kelas um, masuk chapter baru eh chapter 7 tentang body coordination. Okey. So, uh, semua dah bersedia eh? Boleh balas dekat chat. Okay. So, untuk pengetahuan semua, chapter body coordination ni merupakan chapter yang memang ada dalam topik sains SPM. Cumanya, kalau untuk KBSM, sebelum ni dia merupakan bab yang pertama. Atau bab kedua lah. Tapi untuk yang KSSM ni, dia menjadi bab yang ketujuh. Ha, eh. So, cuma dia ada perubahan sikit je. Tapi dia berkurang saja. Okay, so kita tengok apa yang dalam topik body coordination. So, there are three subtopics which are Human Endocrine System Disturbance to Body Coordination and Healthy Mind Okay, so hari ni saya fokus kepada Satu subtopik sahaja iaitu Human Endocrine System So, siapa yang pernah dengar Perkataan Endocrine dalam hidup dia? Selain daripada yang hari ni lah so, so, apa kamu punya pengetahuan tentang Endocrine? Endocrine ni apa? Endokrin bukan luaran. Endokrin tu lagi lah dalaman. okay. So, kamu pun, mungkin pernah dengar. kencing. <tik> Ada kaitan dengan Apa uh, perkembuhan kencing. Okay. Tapi mungkin kamu pernah dengar cuma kamu tak tahu konsep dia. Okay, tak apa. Nanti kita tengok tadi dalam dia. So dalam human endocrine subtopics, kita kena tahu dua benda iaitu Explain endocrine system and its function Lepas tu, kita kena explain with examples The cause and effects of hormonal imbalance on health Okay, dah ada clue dah tu ha, eh? So, bila kata human endocrine sebenarnya berkaitan dengan hormon ha, Bukan luaran eh, Nisrina Tapi ada kaitan juga sebab hormon ni Menyebabkan luaran kita berbeza Okay. So human endocrine system. Okay. Apa uh, endocrine system and its function. So apa maksud endocrine system? So endocrine system It's a one of the system that coordinate human body. Okay. So kita ni dikoordinatkan dengan dua cara iaitu um, nerve. Eh, kita pakai nerve ataupun uh, yang impulse kan? Impulse. Okey. Ada pakai neuron eh. Neuron. Tapi yang second adalah endocrine system. Okey. Macam mana dia coordinate body? Okey nanti kita akan belajar. Tapi dia involve chemical substances. ah ha, bahan kimia eh. Chemical substance tu nama dia hormon eh. So one of the system, endocrine system ni adalah one of the system that coordinate body. Dia melibatkan chemical substance iaitu hormon. So hormon ni apa? So hormon is chemical substance that are secreted by ductless endocrine glands. Ah. Ha. Secreted ni maksudnya dirembeskan. Okay, maksudnya hormon ni dia adalah bahan kimia yang dirembeskan. Okay, ductless. Ductless ni maksudnya tidak berduktus. Maksudnya dia tidak mas, dia tak ada satu sistem satu badan tu. Dia macam uh, station sahaja. Kalau macam blood blood circulatory system, dia macam lebuh raya kan. Dia menghubungkan tangan dengan otak satu badan kan. Kalau macam blood kan. Tapi dia kalau untuk yang ductless endocrine glands, ductless ni maksudnya dia terletak saja kat situ nanti dia akan rembeskan. Dia tidak ada sistem satu badan Ah ha, tu maksud dia Faham tak maksud dia Dia macam seketul je tau kat situ Maksud dia rembeskan Ah ha, dia macam seketul je dekat ni Maksud dia rembeskan Ah ha, dia tak ada jalan raya Dia tak ada satu Macam ada sistem ni sambung ni sambung ni sambung ni sambung ha, dia tak, dia tak Okay So dia ductless endocrine glands Okey, bila dia dirembeskan, dia rembeskan masuk dalam blood circulatory system. Ha, tu dia. So cara dia berpindah daripada satu tempat ke satu tempat yang lain, dia tak ada sistem. Tapi sebab dia dari satu tempat ke satu tempat lain, dia pakai jalan. Dia adalah blood circulatory system. Dia pakai um sistem peredaran darah. ah ha. So Hormon tu masuk dalam darah, darah tu yang bawa hormon tu. So dia pergilah dekat organ-organ yang tertentu. Okey, maksudnya dia pinjam darah tu dia punya tempat. Boleh tak faham konsep dia? Okey, semua boleh tak? Tahu tak Cikgu Syazi dia dia jawab soalan saya. Okay, so konsep dekat sini dalam point ni sahaja Kamu kena tahu one of the system yang control kita punya badan Adalah endocrine system So endocrine ni pula maksud dia adalah um, Dia melibatkan chemical substance, nama dia hormon eh Dan hormon ni pula maksud dia adalah chemical substance Yang dirembeskan by endocrine glands ha. Yang secreted by endocrine glands Yang put into our blood circulatory system So konsep ni kamu kena tahu eh? yang ni. Untuk point yang ni, ni banyak ni poin kamu kena tahu. So kamu tengok gambar ni so, Sebenarnya benda yang sama Cuma yang ini Dia tunjukkan secara kartun eh? okay, So dia dah tunjukkan semua gland yang terlibat So kita tengok ada enam sahaja eh, dalam kita punya KSSM uh, curriculum. So kat sini kita akan tengok dia ada libatkan otak dan akan libatkan kat tekak ni, kat neck ni eh. Lepas tu dia ada libatkan dekat pancreas, dekat sini. nanti ha, kamu akan tengok. tengok eh. So ini adalah um, dia wakilkan dalam bentuk macam robotik sikit. Okay, tapi dia ada lelaki dengan perempuan. So, semua sama kamu tengok dekat laki ni. Okay, kat atas otak, kat tekak. Lepas tu dekat um, pancreas. Lepas tu dekat atas uh, ada adrenaline. Tapi yang berbeza dekat sini cuma dekat produk. Reproductive system sahaja. Kamu tengok sini dia kat atas sikit dan dekat bawah sikit. Nampak tak beza dia? <laughs> okey, so uh, kita teruskan. So setakat ni okey tak saya nak teruskan ni? Eh? Okey, so saya teruskan eh. Okey, so macam mana konsep the um, koordinat badan kita? Okey, so kita kena start dengan rangsangan eh kita kena start dengan rangsangan barulah badan kita boleh koordinat. Ha, boleh bergerak balas dengan rangsangan tersebut. So contohnya orang ni dia nampak ada snake di tengah main-main dekat taman. Dia boleh nampak snake. Okey, apa yang berlaku? Kita akan rasa apa bila kita nampak satu benda yang macam menakutkan? Kita akan rasa apa dalam hati kita? Ah ha, kita akan rasa takut, kita akan rasa terkejut. Kan? Dia rasa macam, oh bahayanya kan? Okay. Betul? Tapi semua tu adalah sebab kamu rasa macam perasaan tu adalah sebab hormon eh. Badan kamu melakukan sesuatu. Bila nampak sesuatu yang bahaya, badan kamu akan react dengan dengan, uh, dengan rasangan tersebut. Okay. So bila kita nampak dia kena nampak dulu tau. Scene. Dia kena nampak. Kalau kamu tak nampak, kamu tak akan rasa benda-benda tu. Kamu kena macam kena ada satu rangsangan. So kamu nampak snake. Okey. Bila nampak snake, kita punya endocrine gland akan merembeskan hormon eh. Kamu nampak tak? Dia kecil sikit. Nampak tak? Okey eh. So kacak saya besarkan sikit. Okey macam ni. Okey endocrine gland secretes hormones. Okey. Bila endocrine gland ni disecrete hormones, Hormon tu akan menyebabkan heartbeat kita bertambah, kita punya bernafas pun bertambah, rate of breathing bertambah, blood pressure pun bertambah. Okay. Lepas tu, glukos dalam badan, dalam darah pun bertambah, rate of metabolism pun bertambah. Okay. So, bila um, hormon dia dirembeskan, kita rasa berdebar-debar. Kita rasa berdebar-debar. Lepas tu, kita bernafas pun laju. Rasa laju. Lepas tu, gula dalam badan pun bertambah. Okay. Sebab apa? Sebab jantung kita ni, heart pumps more blood to provide more oxygen and glucose to the muscles. So, glucose ni akan bertambah. So, bila glucose bertambah, heart tu akan bawa uh, blood tu yang ada banyak oksigen sebab kita bernafas laju kan. Bila bernafas laju, oksigen bertambah. Bila glukos bertambah, heart tu akan bawa oksigen dengan glukos tu ke muscle. Kenapa kena bawa ke muscle? Betul. Supaya kita lari lagi laju. Kalau kamu perasan, masa kadang-kadang masa yang kita bahaya tu kita rasa macam ada super power kan? Macam daripada tak ada tenaga kadang-kadang boleh, tiba-tiba boleh laju. Ha. So masa bahaya ni sebab apa? Sebab hormon-hormon ni. Hormon-hormon ni menyebabkan um, kita punya badan ni bertindak balas. Ha, macam tu. So bila dia dapat more oksigen dengan glukos, so masa pun dapatlah banyak tenaga. Okay, the muscles obtain more energy. Okay. Dan badan kita yang banyak glukos tu daripada glukogen tukar jadi glukos. So hasilnya badan kita pun lari. Kita pun lari. Ini adalah dia punya apa pandangan daripada luar. Bila nampak bahaya je. Semua benda ni berlaku dalam masa berapa berapa lama? Siapa boleh beritahu saya? Semua ni. Hormon secreted, heart rate increase. Ha, sekejap je. Tak sampai sebenit. Satu saat. Dia macam split second benda tu berlaku. Tapi kita rasa macam lama kan. <tuh> Tapi semua benda ni berlaku dalam tak sampai macam beberapa saat sahaja. Eh? Kadang-kadang tak sampai satu saat pun. Okey. So kat sini dalam situasi ini kita tak terangkan apa ha, ni dikira involuntary action. Ah, ha, Yang ni kira involuntary kalau pasal hormon security ni sebab kita tak ada kawal macam sekarang ni. Okey, sekarang ni Serena, tolong secret hormon adrenalin. Boleh tak? Nah, tak boleh kan? Ah, so dia adalah involuntary. Ha, ya. So tadi kamu ter terkejut tu saja adrenalin kamu tu bertambah. Eh? Hormon kamu terdampak kan? Ah. Kira berjaya juga kan? Okey. Okay, so sekarang ni kita tahu dia adalah endocrine gland. Tapi dalam kes ni kita tak tahu gland apa yang terlibat, hormon apa yang terlibat. So dalam kita punya topik hari ini kita akan tahu apa gland-gland yang ada dan apa hormon yang ada. Ha, macam tu. Ni. Okey. So kita tengok dulu macam mana hormon coordination X eh. The way hormon coordination X. So dia start dengan, ok sebenarnya dia kena start dengan, ni saya lupa tambah satu. Dia mesti ada um, stimulus dulu. Stimulus ni boleh banyak, banyak benda eh. Kalau start start dengan stimulus, macam mana nak benda, -benda ni berlaku? Ha, oh, dia kena ada satu benda menyebabkan rantaian ni berlaku eh. So stimulus ni boleh-boleh berlaku daripada segi contohnya bau. Okay, contohnya kamu bawa makanan yang sedap. Tiba-tiba apa yang berlaku dekat air liur kamu? Haa. Air liur lagi banyak kan. meleleh. Lepas tu dalam masa sama nanti perut kamu akan membesar. Tiba-tiba dia buka ruang. Dia akan membesar. Dia macam buka ruang. Kamu rasa lapar. Haa. Kamu rasa lapar. Ha, macam tu lah. So... Dia kena start dengan stimulus barulah berlaku rantaian uh, tindakan ini ya. So macam, macam tadi, apa stimulus tadi? Kalau yang macam uh, yang snack ni. Apa stimulus dia? Dia nampak ular, dia pakai deria deria apa? Mata. Okey, dia pakai pandangan, dia pakai penglihatan kan. So, daripada penlihatan, dia akan menyebabkan rasa takut tu. So, berlakulah rantai yang tindakan. Tapi, so kita kena start dengan stimulus dulu. Okay. So, bila ada stimulus, okay. Endocrine gland ni, dia akan secret hormon. Dia akan merembeskan hormon, eh. Dia akan secret hormon. Okay. So, saya fokus kat sini. Saya zoom in. Okay. A ductless gland... Coordinate the activity of the body by Responding to the stimulus from the environment So bila ada stimulus Barulah dia secrete hormones Itu adalah konsep yang Penting Kalau tak, takkanlah tiba-tiba Ada satu tindakan eh So mesti ada tindakan dulu, stimulus dulu Okay So dia akan secrete hormones Sebenarnya dia secrete hormones Okay So dia beritahu ini yang bawah ni adalah dia punya maksud hormon tu eh. So hormon dia adalah a type of protein. Dia adalah chemical compound. Dia adalah sejenis protein. Bila hormon ni dia masuk dalam badan, efek dia adalah prolong. Lama eh. Kesan dia lama. Dia akan target specific tissues or organs. Dia adalah slow, slow response and secreted in small quantities. Okay, ini macam tak faham kan? Okay, so macam ni. Sebenarnya kita kena compare dengan nerve system dulu eh. Kalau nerve system, okay, kalau nerve system, um, kesan dia macam sekejap je. Contoh, contoh eh, nerve system ni. Bila kita terpegang benda yang panas, apa yang berlaku? Nah, ni pasal nervous system eh. Lah. Bila kita pegang benda yang panas, boleh tak dekat, dekat chat, kita akan terus tarik tangan. Kita tak macam, eh rasa panas lah, eh oh ni yang panas. Lepas tu baru kita angkat. Kita tak, lama-lama kan kita pegang tu terus kita angkat. Dan benda tu adalah, benda tu adalah um, reflex kan, dia reflex. Uh, okay, tapi kalau macam hormon ni, contohnya kalau hormon ni kita rembeskan hormon ketinggian eh growth growth hormon. Nanti kita akan belajar. Saya tulis kat sini eh. Growth hormon. Growth hormon tu adalah hormon ketinggian. GH kita panggil eh. Growth hormon eh. So growth hormon ni dia dirembeskan di pituitary gland. Nah, ha, di kelenjar pituitari. Lepas tu dirembeskan, dia tak adalah terus bila kita rembes terus kita besar betul tak. Tapi kita akan membesar secara perlahan tahun uh, bulan demi bulan, tahun demi tahun. So baru kita membesar kan. Okey? So dia punya prolong effect dia lama. Dia prolong effect. Effect dia lama. Kesan dia So kalau kamu membesar, kamu tak akan mengecik balik. Dia selama-lama je lah membesar. Cuma ni kalau kita stop growth hormone ni, kena stop lah pertumbuhan. Okay. Lepas tu, dia target specific tissues or organ. Okay. Tadi kita belajar kan dengan konsep ni. Tadi kita belajar hormon ni, dia secreted, dia dirembeskan ke dalam blood circulatory system kan. Betul tak? Dia akan masuk sistem, So, maksudnya, dia akan pergi ke seluruh badan. Haa, betul. GH ni, dia akan stop. Dia tak boleh selama-lamanya. Kalau tidak, kamu akan membesar sampai dah ketua. Jadi, jadi macam orang yang basket bola tu. Ah, ha, kalau kita trauma tu, hormon adrenalin tu banyak sangat. So, dia boleh macam scar kita punya macam melekat dah kat otak kita tu. Ha, kita. Okay. Okay. So, um, saya ulang pasal gross hormon eh. So, bila kita, um, otak kita ni disekretkan gross hormon ni, dia akan pergi ke satu badan, betul. Sebab bawa, uh, darah yang bawa hormon tu. Darah bawa hormon tu satu badan. Tapi, dekat organ tertentu sahaja yang akan efek dengan hormon tu. So, hormon tu dia akan macam, dia kalau kena ke tempat lain dia tak ada efek. Tapi bila dekat spesifik organ, dia akan bertindak balas. Contohnya kalau hormon estrogen, contohnya estrogen. Kan? Eh. Dia pergi ke seluruh badan. Tapi dia menyebabkan fat deposit tu dekat bahagian tertentu je. Ha. Mungkin fat deposit cuma dekat bahagian dada dengan dekat bahagian pinggul sahaja. So adalah breast dengan hip yang besar. So dekat kawasan lain tak banyak sangat. Faham tak konsep ni? Dia, dia spesifik saja, dia tak macam memang dekat satu badan. Tapi spesifik tissues dan organ saja. Contoh lagi adrenalin tadi kan. Adrenalin tadi kalau dilalui satu badan bila kena dekat jantung barulah jantung tu berdegup laju. Ha. Dekat tempat lain dia tak efek. Ha, macam tu. So dia spesifik kepada organ tu meskipun dia di dia pindahkan ke seluruh badan. Lepas tu dia slow response. Slow response ni tak ada je bila dia kita tadi kan growth growth hormone kan. Bila otak kita rembeskan growth hormone tiba-tiba kita besar ada tak? Macam oh magic dia pun jadi dewasa. Ha, tak kan? So dia slow response dia, dia lambat. Lepas tu dia secreted tak ha, ah dia take time kan ha? They secreted in small quantities. Dia tak banyak-banyak. Okay. So, ini adalah konsep hormon. So, benda-benda ni kamu kena ingat eh. Konsep ni. Okay. okay. Lepas tu hormon ni masuk dalam blood stream. Okay. And rocking secret hormon into blood stream. Masuk dalam blood stream. Blood stream ni akan carry hormon. Okay. Hormones are carried out in, to in bloodstream to target organ okey dia akan bawa hormon ni blood ni akan bawa hormon ni melalui bloodstream ke target organ so nanti hormon tu akan pergi ke last kali dia akan pergi ke target organ okey target organ ni dia ada has a suitable receptor which enable to recognize and respond to specific hormone so bila hormon tu sampai kat, dekat target organ organ tu akan bergerak balas Contohnya kalau hormon adrenalin pergi dekat ke jantung, dekat heart kan. Nanti heart pun akan beat faster. Kalau pergi kat lung, lung akan atau paru-paru dia akan kita akan bernafas lebih laju. Ha, itu contoh dia. So ini adalah dia punya cara dia. Start dengan stimulus, akhir dengan organ eh. Stimulus akan menyebabkan endocrine gland secret hormon. into bloodstream to target organ. Okay konsep ni, kalau ada masalah boleh tanya. Okey tak saya ni nak nak boleh tak saya teruskan ni. Eh? Kalau ada masalah boleh tanya. Okay. So, ini adalah konsep secara macam keseluruhan uh, macam daripada pandangan atas ataupun gambaran kasarnya sahaja. Okay. So, yang ini adalah gambar daripada teks. Okay. Yang ni endocrine um, gland cell dia masuk, dia rembeskan dia secret hormones dia masuk dalam blood system lepas tu blood vessel ni dia bawa ke target organ. Okay. So macam blood stream ni sebagai jalan raya dia sahaja. Okay, gambar ni tak ada masalah eh. Ha? So daripada endocrine masuk blood stream, blood stream masuk ke target organ. Okay. So ini dia. Ha. Ini yang kamu nak belajar hari ni. Okay. So, kita akan belajar main endocrine glands. Okey, endocrine glands ada banyak semua ni, ada banyak. Dengan. Tapi kita akan belajar Enam sahaja dalam KSSM. Okey, iaitu pituitary gland. Okey, start dari atas eh. Lepas tu thyroid. Lepas tu pancreas. Lepas tu adrenal gland. Lepas tu ovary dan testicle. Okey. Meskipun ada enam, tapi sebenarnya kita dalam badan kita, kita ada lima ni sahaja. Kita tak ada dua-dua ni eh. Tak ada ada serentak eh. Kita tak ada ada serentak ni. Kita boleh ada satu je sini je. Ha. Okay, kalau yang lelaki yang boleh ada ni sahaja. Okey. so kita start dengan yang pertama adalah pituitary gland. Pituitary gland ni berada di otak. Ha. So kita tengok ni otak. Okay, kita dah belajar yang ni adalah cerebrum kan. Ni cerebrum yang berlipat-lipat ni cerebrum. Okey, yang belakang ni, bawah ni adalah cerebellum. Dan yang ni adalah medula oblongata. Okey. Kamu belajar kan saya belum, saya belum dengan mana dah belum kata. Hello, hello. Oh, kamu tak belajar? Oh. <laughs> kamu tak belajar? Okay, tak apa, tak apa, tak apa. Apa nanti kita akan belajar. Okay. Tapi kamu saya nak beritahu, ya otak kamu yang berlipat-lipat ni namanya cerebrum. Cerebrum. Okay. So, pituitary gland ni dekat bawah cerebrum ni. Ha, sini. Okey, mata kita dekat sini ya. Ni mata kita. Mata kita kat belah kanan ni. Yang ni kat belakang. Ini kalau kepala ni adalah pandangan daripada sisi ya. So yang belah kanan ni adalah bahagian mata dia. Okey, so ni ada cerebrum. Yang berlipat-lipat ni cerebrum. Inilah kawasan kamu proses maklumat ya. Okay, ini adalah voluntary action lah dekat cerebrum ni. Voluntary action. Okay. So, pituitary gland ni. Pituitary. Pituitary gland. Pituitary gland ni berada di bawah cerebrum eh. Located below cerebrum. Known as the master gland. Ha, kenapa dia known as master gland? Sebab, pituitary ni dia akan produce hormon yang control other endocrine gland. Ha, cuba bayangkan. Pituitary gland ni dia akan rembeskan satu hormon ni. Hormon-hormon ni yang akan kawal hormon-hormon lain. Ataupun kena kawal gland-gland um, yang lain. Ataupun kelenjar-kelenjar yang lain. Okay, sebab tu kita panggil dia master gland. Dia adalah kelenjar yang utama. Okay. Boleh? Ya, hormon ni dah bentuk cair-cair. Dia chemical substance. Selalu orang pernah dengar tak orang kata cucuk hormon, cucuk hormon ni kan? Ah, ha, dia bentuk cair-cair eh. Okey. Lepas tu <coughs> hormon yang ada dalam salah satu eh salah salah dua yang dalam exam ataupun dalam SPM dalam KSSM eh. Ada dua hormon yang kita akan belajar iaitu antidiuretic hormon ADH. Lagi satu adalah growth hormone GH. So two hormones are secreted from pituitary gland. Okay, ini adalah two of them eh, yang uh, hormon yang secreted by pituitary gland. Okay, setakat ni okay. ADH. Ah, Sharifah, nanti saya akan ajar eh. Soalan tu saya akan jawab dalam slide yang seterusnya. Jadi kita akan belajar dulu gland dulu boleh? Kita belajar dulu gland. So sekarang ni kita belajar pituitary gland dulu. Okay. So pituitary gland. Next adalah thyroid gland. Okay. Thyroid gland ni adalah located in front of trachea. Trachea. Trachea tu apa? Anak-anak, terkia atau apa? Eh, tulang? Eh, hey, tulang ke? Ah. <laughs> Laluan pernafasan. Ah. Kan? So, bila kita tarik nafas. Okay. So, ruang daripada hidung atau mulut masuk ke dalam trakea. Kaki itu akan masuk ke dalam lung. Ah, eh, dalam paru-paru. So, thyroid gland ni dekat depan trakea. Depan trachea tu. Okay, dekat leher ya. Eh? Dan hormon yang dirembeskan oleh thyroid gland ni, nama dia thyroxine. Ataupun thyroxin, sorry. Thyrox, thyroxin. Okay, nanti saya akan beritahu ya. Eh? Kita akan belajar lagi apa benda lah thyroxine ni buat. Eh? Okay, next. Adrenal gland. Okay, ni adalah kidney ya. Eh? So, kita ada two kidneys. Bila kita ada two kidneys, kita ada two adrenal gland lah. So, adrenal gland ni located above the kidneys. Ni kidneys dia tercongok atas tu. atas tu. Okay. So, adrenal gland ni dia secret eh. Kan? Ad okay. Adrenal gland ni dia secret kan? Adrenaline eh. Okay, next adalah pancreas. Pancreas ni pula kalau kita belajar stomach, dia duduk bawah stomach. Ah ha, back bukan bawah, belakang dia. so the, yang ni kita dah buang stomach lah. Kita buang stomach tu nampak pancreas kat belakang eh. So located at the back of the stomach. So pancreas ni dia secrete insulin hormone. Okay, so setakat ni tiga-tiga ni boleh? So, thyroid gland, adrenal gland dengan pancreas. Tadi kita belajar pituitary gland. So, thyroid gland ni dekat atas, dekat depan trachea, ada adrenaline gland atas kidney, uh, pancreas dekat belakang stomach. Okay, boleh tak saya teruskan? Okay. So, seterusnya, kita tengok yang ni adalah glands yang salah satu je kamu ada. Ha. Sama ada kiri atau kanan. Eh? So, kalau perempuan, dia ada ovary. Ovary ni dia secret estrogen dengan progesteron. Okay. So, kedudukan dia adalah <laughs> women have a pair of ovaries in pelvic place. Okay. Uh, perempuan eh kita ada sepasang ovari dekat kawasan pelvis. Okey. Yang ni pula adalah testis. Okey. Dia merembeskan testosteron. Jadi okay. dia secrete testosteron hormon. Men have a pair of testis protected by so scrotum. Okey. <laughs> Okay, kalau kamu tengok testis ni, yang I ni adalah singular. Tapi kalau T-E-S, T-E-S, E kat sini, dia adalah plural. Okay, ini uh, Irina tanya, ovary sekitar dua hormon ke cikgu? Dia ada banyak hormon lain, tapi untuk KSSM, dia kita fokus kepada estrogen dengan progesteron. Okay, boleh? Boleh? Cari Famira. Saya dah tengok video tu, dia cucuk testosteron ah. tapi perempuan tak ada Betul. Sebab testosteron ni menyebabkan ciri lelaki akan wujud dalam manusia tu. Okey, nanti kita akan belajar apa kesan testosteron dalam badan. Tapi kamu jangan kata kita perempuan. Kita perempuan. Tapi kita tak ada testosteron. Salah. Walaupun kita perempuan, kita masih ada testosteron. Cumanya bukan dirembeskan oleh testis lah. Dia ada gland lain lah yang rembeskan testosterone. Eh? So kamu jangan kata, Eh hey, I'm not a man. Saya bukan lelaki, saya tak ada testosterone. No, kita masih ada testosterone. Um, yang dirembeskan kalau macam contohnya kalau fat kan. Kita terlalu, terlalu fat, uh, dia akan merembeskan banyak testosterone. Ataupun dia akan menyebabkan badan kita Produce more testosterone. Eh? Okay. So setakat ni ada berapa Gland kita dah belajar tadi Boleh tak siapa-siapa tolong Listkan Ada Ovary tak? Bukan ovary uh, Saya tak pasti yang perempuan ni Dia Testosterone ni secret dekat mana Dekat otak ke dekat mana saya tak pasti Okay boleh tak ulang balik gland apa yang kita dah belajar setakat ni? Yang pertama apa pituitary gland lagi? Next. Dekat-dekat tadi pituitary gland dekat dekat, dekat, dekat otak. Okey, betul dekat tekak kan? Thyroid gland. tu turun. Turun pergi dekat perut. Belakang perut. Eh, ah. Belakang perut. Belakang perut dulu. Eh, saya buat adana dulu eh. Okey, adana atas kit ni, atas kit ni. Okey, belakang perut pula. Pancreas. Bawah lagi, bawah lagi. Yang perempuan. Ovary. Kalau lelaki. Testis. okay So, kalau kita ulang balik gambar yang pertama. Eh, okay, gambar yang ni. Okey. So, dekat otak, dia, di ke bawah eh. Otak pituitary tekak Um, Tyroid Lepas tu yang dekat atas kidney uh, Adrenal Dekat belakang stomach Pancreas Dekat predatory system, ovary ataupun testis Okay So enam ni boleh Sebab kita akan masuk lagi ke dalam Fokus lagi tentang uh, Hormon pula sekarang ni Okay So, kita masukkan hormon eh. Okay. Kita nak masuk hormon ni. Eh? Tadi uh, Syarifah tanya. ADH kan? So, kita start dengan pituitary gland eh. Hormon function start dengan pituitary gland. Kita ada enam. Kita ada enam gland. Okay. Yang warna merah ni maksudnya dia punya gland yang terlibat eh. Okay. So, start dengan pituitary gland. Dalam pituitary gland, gland ni akan sekretkan two hormones which are anti diuretic hormon ADH Dengan lagi satu adalah growth hormon GH okey anti diuretic hormon ni dia controls the quantity of water reabsorb by the kidneys kataan kat sini adalah diuretic ah ha, dia macam urea ke kan urin kan macam urine ni perkataan ni Betul So, perkataan kat sini, urine. Ha, so macam So dia kawal dekat kidney tu Okay Sama ada nak absorb balik ke Ataupun kita Bagi dekat pundi kencing Dekat bladder eh Okay so Nak absorb balik ke Nak lepaskan So ADH ni yang akan control the quantity of water Okay So kalau badan kita kurang air Kita reabsorb lah balik water tu kalau badan kita excess of air atau water, kita akan buang air Ah, ha, so, ADH ni pasal absorption of water. Eh. Okay, lepas tu GH tadi saya dah terangkan. Kalau untuk kanak-kanak, dia stimulates growth in children. Okay, GH ni ada tujuannya untuk stimulate growth in children. Tapi kalau untuk adults, dia maintain health body composition So kita nak sehat Kita kena Ada growth hormon yang Mencukupi Nanti kita akan belajar apa yang berlaku Kalau terlebih atau terkurang Hormon So uh, Kalau GH kita akan belajar lah Dia akan dwarfism dwarf ke Ataupun gigantic ke Nanti kita akan belajar eh. Lepas tu kalau untuk adults juga, maintain muscle and bone mass. So, masa kita ni berkurang ke, bertambah ke, based on growth hormone. Boleh? Setakat ni. So, dia kawal air, ADH, GH kawal growth. Okay, so kita teruskan. Next adalah thyroid gland. Okay, thyroid gland dia produce atau secrete thyroxine. So, thyroxine ni dia control rate of metabolism. Kalau terlebih, banyaklah high rate of metabolism. Kalau ha, kurang, nanti kuranglah rate of metabolism. Okay, thyroxine juga dia control physical and mental development in children. Ah, Dia kawal physical dengan mental. So kadang-kadang kalau tak cukup tiroxin ni mungkin mental dia ada masalah. Okay. So dia kena balance eh. Dalam badan kita, dalam semua benda kita kena balance. Tak boleh lebih, tak boleh kurang eh. Okay next adalah kita akan pergi ke adrenal. <laughs> next kita pergi ke adrenal. Adrenal gland ni produce Adrenalin, ha, ni senang Adrenal, adrenalin Tapi kamu kena bezakan Mana satu gland Mana satu hormon Bila kita kata Adrenal, dia apa? Dia gland ke dia hormon? Adrenal okay, Adrenal dia adalah gland Kalau adrenalin dia apa? Adrenalin pula Dia adalah hormon So kamu kena bezakan gland and hormon. Nama dia pun kita boleh bezakan eh. So adrenal gland secrete adrenaline. So apa tujuan hormon ni? Function dia dia bila emergency situation. Ah perkataan kat sini point dia mesti emergency. Tadi kita dah belajar pasal snack kan? So dia increase rate of metabolism, increase rate heartbeat, dia increase glucose level, dia menyebabkan size of pupil dilating. Ah, ha. maksudnya kita punya pupil ni dia akan menyebabkan dia membesar. Macam kita percaya cahaya akan lebih banyak masuk. Kenapa kita kena dilate our pupil masa kecemasan? Ha, supaya kita boleh nampak semua benda kan? Boleh nampak jelas eh. Supaya kita boleh nampak macam Oh ni ada apa, contoh, contoh Ni bukan betul-betul, contohnya Ada orang tu dia kena Rompak kononnya kan Dia ada, nampak pisau kan So dia mungkin dia, mata dia tu Membesar supaya cari senjata lain ha. Eh orang tu ada pisau, aku boleh pakai apa ha, Macam tu eh? So mata tu nak tengok Situasi yang keseluruhan dia lagi Lebih jelas Okay So, kalau kita tengok tadi, kita ulang balik yang pasal snake tadi kan? Snake tadi tu. Ke sini, just kata endocrine gland secret hormones kan? So, kalau kita nak bagi spesifik kat atas ni, endocrine gland ni kita boleh tukar jadi apa? Nak bagi spesifik. Apa nama yang sesuai? Okay, so, adrenal gland secret hormon apa? Adrenal gland secretes Adrenaline ha. Itu start dia So dia akan menyebabkan heartbeat, Heart beat, rate of breathing Blood pressure, blood glucose, rate of metabolism Increase Okay so itu Specific dia eh So endocrine tu cuma secara general Dan adrenal Adalah dia punya um, Gland yang bertindak Eh So, untuk adrenal gland, boleh tak saya teruskan kepada pancreatic uh, gland? Pancreas gland. Okay. So, next adalah pancreas gland. So, pancreas gland ni, dia produce insulin. Okay. So, dia produce insulin. Tujuan dia, dia akan control glucose level in blood. Dia yang akan tukarkan glucose kepada glycogen. Ah. So, kalau badan kita kini, kita makan... Kita makan gula banyak kan sehari kan. Ya. So, glukos ni kita akan simpan dalam hati kita ya. Okay. Dalam liver sebagai glikogen. Okay. Glikogen ni hormon insulin yang tukarkan glukos kepada glikogen. Sebab itulah orang yang ada darah kencing manis. Kencing manis. Dia... Panggil kencing manis sebab darah dia banyak gula sebab dia tak cukup insulin. Insulin dia tak cukup insulin yang menukarkan glukos kepada glikogen. Ah, tu masalah dia. Okey. <coughs> so, pancreas ni saya wakilkan dengan kalau kau puasan ni ada sebab saya buat simbol-simbol ni eh. So, yang ni kita letak kat otak, yang ni saya tak ada yang gambar leher tapi saya ambil yang ni leher dia. Yang ni saya letak gambar kidney sebab adrenal atas kidney. Yang ni walaupun pancreas tapi sebenarnya kita nak cakap pasal insulin eh. <coughs> insulin. So gula ni letak dekat liver. So ni gambar liver. Nah, okay. So insulin ni dia change ataupun dia convert glukos kepada glikogen To be stored in the liver. Seterusnya so, kita pergi kepada ovary. Okay, tadi kita belajar ada two hormones which are estrogen and progesterone. Okay. So as, uh, estrogen ni dia control female secondary sexual characteristics. Contohnya breast and hip. Uh, dia menyebabkan breast kita membesar dan hip kita membesar. Okay. So, orang yang macam dia tak cukup hormon perempuan, dia akan cucuk estrogen. Eh? Lepas tu, estrogen juga dia stimulate the production of ova. Ni, ova ni mana ni? Ova ni. Tapi kenapa tak kata ovum? Ovum ni kenapa kata ovum? Kenapa kamu kata ovum tak? Ni ovum. Okay very good. Ovum ni adalah plural. <laughs> okay, ni plural. Ovum singular, ovum plural. Okay. So, prepare the uterus for implantation of embryo. Ah, Okay? So, Uterus kita estrogen ni menyebabkan uterus kita ni bersedia untuk embrio ni embrio menempel. So embrio ni adalah hasil daripada fertilization of sperm and ovum. So embrio ni akan pergi ke uterus untuk implant. So estrogen tu menyebabkan dia boleh implant. Ha. Uh. So next adalah progesterone. Progesterone ni maintains the thickness of the wall of the uterus. Dia yang menyebabkan Uterus tu tebal ke Ataupun uterus tu boleh Runtuh dinding dia Okay, so menyebabkan progesterone Okay, so estrogen Dengan progesterone, boleh tak? Boleh? Okay, faham tak untuk ovari? Okay, last kali testis Saya tak ada simbol testis Tapi ni adalah simbol lelaki kan? tak ada pula simbol macam ni saya pelik kan perempuan ada lelaki tak ada <laughs> Okay yang ni adalah simbol untuk lelaki Okay so uh, <laughs> Okay so testosteron. Macam tadi Kalau macam estrogen They can control female, female secondary sexual characteristic Tapi testosterone They control male secondary sexual testosteron. So testosteron ni menyebabkan lelaki tu bersuara dalam dan menyebabkan lelaki tu ada mustache, ada amisan. Uh, Okey. Uh, lepas tu testosteron juga dia stimulate sperm production. Uh, dia menyebabkan sperm tu produce. So kiranya testosteron, testosteron ni terbalik kepada estrogen. Ha, hakum. So, hakum tu adalah ciri lelaki kan? Ha, so, testosterone tu yang menyebabkan ada hakum tu. Okay. So, next. Okay, dah habislah untuk function. Ya, yeah, Irina Patricia. Uh, Macam mana boleh tak cukup insulin tu? Sebab badan dia tak produce dah. Otak dia tu ataupun dia macam tak macam dia sakit lah. Saya pun tak pasti kenapa tak cukup insulin. Mungkin dia overwork sebab dia macam makan gula banyak sangat. Kan? Lepas tu dia overwork sampai um, pancreas tu rosak. Saya tak pasti. Saya tak pasti apa yang menyebabkan insulin tu boleh tak boleh produce. Kadang-kadang lebih kepada otak juga. Okey, kadang-kadang mungkin ada masalah dekat pituitary gland ni sebab dia yang control semua gland. Hmm. Okey. So, kita nak belajar last sekali adalah pasal hormon imbalance. Hormon imbalance. Okay. Apa maksud imbalance? Apa maksud imbalance? Ah, tak seimbang. Maksudnya sama ada terlebih, eksesif ataupun terkurang, deficient. So kita tak boleh terlebih atau terkurang, kita kena maintain balance. Kalau terlebih ada masalah, kalau terkurang masalah. Okey. So kita tengok yang pertama. Kita start dengan ini saya saja je buat macam pelik-pelik ni. Kita start dengan dekat otak eh. Ha, dekat sini. ADH ni dulu. Start dengan ADH, eh. So kalau terlebih ADH dia akan menyebabkan headache dengan dizziness. Ha. Tapi janganlah kata eh aku pening lah. Aku terkurang ADH kot. Bukan, bukan. Bukan eh. Jangan kata macam tu. Jangan kata aku pening aku kurang ADH No Tapi itu adalah simptom Maksudnya Bila kurang ADH Simptomnya sakit kepala Ataupun pening uh. Sebab dia Pening dengan sakit kepala ni ada banyak sebab Tapi bila terlebih ADH Benda tu akan berlaku Okay So tapi kalau lata kurang bila tu kurang inhale, sebab dia mengawal kita punya air kan. So kita poor reabsorption of water. So water tu susah nak serap balik. Bila susah nak serap balik, nanti urine tu akan banyak. Ah, air kencing akan banyak. Bila air kencing banyak, kita asyik buang air saja. Nanti kita haus sangat-sangat. Excessive of thirst eh. Kita akan haus sangat-sangat dan menyebabkan diabetes insipidus. Ha, ni ada perkataan baru eh. Diabetes insipidus. Eh bukan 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 Farah bukan itu benda lain. Itu adalah kalau kamu tahan kecil. Menyebabkan garam tak terlarut tu berkumpul. Ha tu bukan tak ada kaitan. Okey. So, saya nak beritahu tentang diabetes insipidus. Lihat diabetes insipidus Diabetes insipidus ni tidak berkaitan langsung dengan glukos. Dia berkaitan dengan air. Okey. So dia bukannya diabetes melitus ke diabetes tak one tak itu bukan. Diabetes insipidus ni maksudnya dia kurang air sangat-sangat. Ah, -sangat. ha, dia benda itulah konsep dia pasal air, bukan pasal glukos eh. So Untuk ADH ni Ada Sekejap ya gue yang ada berkata garam tu kira kurang ADH kan Bukan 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 Farah aku baru cakap tadi Batu karam ni adalah sebab uh, Kamu kum... Kumpul... Air kencing kamu tu terlalu banyak Garam mineral Dan garam mineral tu terkumpul di uh, Pundi kencing Okay, so dia berkumpul-kumpul-kumpul. So, dia akan jadi kristal. Kristal tu dah batu karang. Boleh ke terlebih air, cikgu? Uh, boleh. Boleh terlebih air. Kita kena seimbang. Kita tak ada terlebih air, kita tak ada terkurang air. Okay. So, ADH. ADH dah. Next, kita pergi kepada GH. Eh? Ni GH ni. Ha. Ah, kita pergi GH. Kita, kalau defisiensi, kalau GH defisiensi, defisiensi, dia akan berlaku dwarfism. Dwarfism ni, dwarfism ni, maksudnya kekerdilan. Ah, Kalau orang ni dia tak cukup GH, dia kecil, dia eh, comel je. Eh? Okay. Tapi kalau excessive GH, dia uncontrolled growth. <laughs> Janganlah kan ni cukup tu tak ada cuma cumanya dia adalah uh, apa <laughs> adalah genetik kan kita belajar pasal genetik okey so excessive gh growth akan menyebabkan acromegaly ha inilah acromegaly giant gigantism <laughs> okey so ini ya eh? ini gigantism ataupun acromegaly sama eh konsep dia yang ni pula dwarfism. Kedilan. So, bila kita gandeng apa sama-sama, dia berbeza lah. Obviously, kita ada dia sendiri. Okay, so lepas GH, kita pergi kepada thyroid lah kan. Ini thyroid. Okay. So, thyroid ni, kalau thyroxine deficiency, Okay, dia menyebabkan rate of metabolism dia become lower eh. Dia akan Lepas tu dia rasa sejuk je. The inability to tolerate cold. Sejuk je. Geletar je. Okay, dia stunted. Ataupun dia susah nak membesar. Cretinism. ah ha, ni cretinism eh? ni Ni cretinism. Cretinism ni dia macam masalah pertumbuhan lah. Dia badan kaki dia bengkok. Muka dia macam mata dia kuyu, mata dia layu, lepas tu hidung dia penyek. Okay, ni kreatinism. Nanti kamu google kreatinism. Tolong eh google kreatinism. Okay, ni adalah kalau tak cukup iodine. Ni semasa dalam um, fetus, dalam perut lagi, dia tak cukup iodine. So, bila keluar jadi bayi yang macam ni lah kreatinism ni. Lepas tu goiter, ah, sorry. My sedema goiter ni eh, ni goiter. Okey dia punya a uh, tekak eh, swollen neck eh. Lepas tu dia tendency to become fat. Okey dia mesti to become fat lagi tinggi sebab apa? Sebab dia low of metabolism. Ah ni beguklah betul lah beguk. Okey. Salah satu um, Salah satu uh, Elemen yang ada dalam tyroxin ni Adalah iodine So bila iodine tak cukup Tyroxin pun tak cukup Bila tyroxin tak cukup uh, Itulah jadi um, Begok tu ataupun goiter Okay Boleh? So kalau tak cukup ni eh? Tetapi so, kamu jangan kata, eh orang tu gemuk, eh orang tu tak cukup tyrosin. Jangan eh, bukan. Bukan. No, no, no. Tapi orang yang tyrosin deficiency dia, tendency to become fat, become higher. Okay, next. Tadi adalah deficiency. Sekarang ni pula excessive. Okay. So kalau dia terlebih, apa yang berlaku So kalau terlebih Kalau tadi Kalau kurang dia low metabolism Kalau um, Sekarang ni terlebih Dia high rate of metabolism lah Tadi kalau terkurang Dia asyik Dia tak tahan sejuk kan Tapi kalau dia terlebih Dia rasa panas je Dan selalu berpeluh-peluh Lepas tu dia susah nak tidur Sleeping difficulty Lepas tu very good appetite Asyik nak makan je Okay. Dia senang jadi kurus. Eh. Tendensi to become thin. Lepas tu thyroid gland dia enlarge. Okay. Dan protruding eyeball. Dia mata dia terjojol. Terbesar sikit terjojol. Dan swollen neck. Okay. So kalau healthy, dia punya thyroid dia biasa, normal. Size dia. Tapi kalau terlebih thyroxine, dia punya thyroid dia enlarged. So dia ada macam Bengkak sini sikit Lepas tu Mata dia terjojol eh Bulging eye Tapi kalau healthy dia tak ada bulging eye Kalau terlebih tyroxine Dia akan bulging eyes. Too much information tak Nah setelah hari <laughs> Okay <laughs> Lepas tu, lepas uh, tekak apa? Lepas tekak adrenal kan? Eh adrenal tak ada kat sini. Tak ada dalam kotak tak ada adrenal. Huh. Uh, <laughs> kita pergi kepada pancreas eh. Okay pergi ke pancreas. Okay kita pergi ke Hello, hello, hello. Are you ready kids? Sekarang kita kena ada insulin pula. Okey. Tapi um, kita tak ada dalam KSSM tak ada kan dalam buku teks tak ada pasal adrenalin eh. Saya tengok tak ada Ke salah saya salah. saya salah. Ada tengok balik eh. Okey, kita tengok pasal insulin. Okey, insulin deficiency kalau terkurang insulin, kita susah nak tukarkan glukos kepada glikogen. So, menyebabkan blood glucose ni bertambah. Ha, gula dalam darah bertambah. So, hasilnya jadi diabetes mellitus. Dia ada type 1, dia ada type 2. Okay. Tapi kalau excessive insulin, dia menyebabkan glucose level dia kurang. So, hypoglycemia. Eh? Tak cukup tenaga kan? Sebab tak ada glucose. Lepas tu dia asyik haus je. Hmm. Okay. Okey. Gila sekali adalah pasal ya. Yeah. Pasal uh, hormon perempuan eh. Eh tak, bukan last. Hormon perempuan dulu. Okey. Next adalah uh, estrogen dulu. Kalau kita deficiency of estrogen, development of female secondary sexual characteristic to be distracted. Contohnya mungkin breast dia kecil atau pinggul dia kecil. Okay, so tak cukup estrogen. Tapi kalau terlebih estrogen, yang ni untuk men sahaja, eh, dia ada menyebabkan female characteristic in men. Men pun boleh produce estrogen, eh, walaupun tak ada ovari. So bila estrogen ni terlebih dia jadi macam lembut. Dia punya kulit dia lembut, dia punya breast dia apa ni? tender. okay. So dia ada ciri-ciri perempuan dalam lelaki itu. Dan last sekali untuk yang perempuan, progesterone deficiency. Kalau tak cukup progesterone akan menyebabkan menstrual problem sebab progesteron ni menyebabkan wall of uterus thick, thick ataupun thin kan. So dia akan kawal thickness of uterus wall. So bila tak ada cukup progesteron akan menyebabkan menstrual problem, dia akan sakit kepala, headache, dunia constipation, sembelit ataupun kalau dia mengandung dia boleh miscarriage. Okay. So headache, gambar headache ni boleh ada dua sebab Sama ada, eh kau pening kepala eh. Sebab apa? Sebab progesterone tak cukup. Ataupun, eh kau mesti terlebih ADH. Ha, macam tu. Ada dua sebab. Kat dalam gambar ni lah. Okay, kalau stres tu adalah sebab adrenalin eh. Adrenalin tu menyebabkan dia produce banyak. So jantung tu asyik berduk laju. kita penat, kita macam fikir banyak kan. Ha. Sebab adrenalin. Okay, last kali untuk testosterone. Last kali testosterone, okay. Testosterone ni adalah uh, kalau dia deficient, deficient, dia akan menyebabkan delay puberty ni untuk laki, eh. Ya? Dan low sperm count. Ha, uh, dia punya sperm dia akan berkurangan. Lepas tu kalau excessive test testosterone. Okey, kalau perempuan ada banyak testosterone, male characteristic in woman akan ada. Contohnya acne, voice changes, hirsutism dengan oily skin. Okey, kat sini yang masalah nombor hirsutism ni maksudnya bulu dia banyak eh. Dia ada banyak bulu dekat kawasan yang uh, tak sepatutnya. Contohnya dekat tangan banyak bulu. Ataupun dekat dia punya dada banyak bulu ha, nah, Itu sebab testosteron dia um, Terlebih dalam perempuan uh, Boleh? Kemuang kelihan tu boleh ada Aminah. Aku habis Habis Sekarang adalah quiz Kalau kurang bulu tu biasanya estrogen, estrogen dia banyak. ataupun testosteron dia kurang. Eh, bulu roma sebarang ada, cuma halus ataupun nipis ataupun tebal saja. Ngepek ya bulu roma tak ada, itu bukan mamals. Bulu roma tak ada maksudnya bukan mammals. <laughs> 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 okay Okay, kamu nampak kan soalan-soalan ni? Soalan-soalan ni ada jawapan dah uh, Kamu jawab je dekat dalam chat ni Untuk soalan pertama eh State the meaning of hormone ha, ah, Cuba jawab dalam ni Saya bagi beberapa saat untuk jawab Tulis state the meaning of hormone Okey, jawapan, jawapan. Namanya Taat. Okey, Irina dah jawab secreted by Douglas and Rokin Glantz. Okey, ah uh, itu adalah dia punya macam... Dia ada macam kurang sikit depan tu, kataan depan tu. Ini very good, very good. Tapi depan dia sikit lagi. Dia apa benda yang secreted by darkness and rocking clans into blood security system. Ah, ha, Irina. Kau orang lain boleh tambah kalau nak betul kan? Dia betul tak comel dah, comel sikit lagi. There is a start dengan C. Ada dua perkataan. C S. Siapa ah, yeah. kan? Uh, one of the system that can only improve the mixed substance type of the mixed substance. Hormon hikir tu dan kelas hikir tu dan kelas hikir tu dan kelas hikir tu dan kelas hikir tu Jawapan penuh eh, comel. Chemical substance secreted by by ductless endocrine glands into blood circulatory system. So, kamu kena beritahu perkataan chemical substance. Ah, eh. Hormon is a type of chemical substance Secreted by special glands Known as endocrine Boleh? Faham eh? Macam mana nak jawab? Okay next huh. Okay next State the main endocrine glands In human body Kita dah ajar 6 apa dia? Release balik semua Pituitary. Lagi. Thyroid. Lagi. Thyroid gland. Pancreas. Dah tiga dah. Lagi tiga lagi. Oh, okay. Ha. Ini dah macam semua ada. Okay. Nishina. Nishina Nabiha. Pituitary, thyroid gland. Pancreas. Sampai ni testi. Hantar anda. Yeay a okay, very adrenal okay. so itu jawapan dia ada enam yang kita belajar dalam KSSM eh okey pituitary thyroid gland adrenal gland pancreas ovary dengan testis okey next number 3 name hormone secreted by adrenal gland pancreas testis dengan thyroid gland okey start dengan A dulu adrenal gland apa hormon dia Okay, very good. A adalah adrenalin anda. Okay, B? B, insulin. Okay, very good. C, testis. Testis, dia produce apa? Testosteron, kan? Okay, very good. Last kali, thyroid. Thyroid gland produce... Tyrox produce apa? Tyroxine. Anda, very good. Okay. So, adrenaline, insulin, testosterone dengan tyroxine. <laughs> okay, last ni Ini susah sikit. Dia panjang sikit jawapan dia. Dia ada banyak jawapan tapi yang kata apa jawapan yang saya tulis ni, itu je jawapan dia. Okay. What is the function of hormone produced by thyroid gland dulu? Apa function hormone produced by thyroid gland? Purple Okay, very good. They controls the rate of metabolism. Anda, very good, Miza. Okay, ovary pula. Ovarian, ovary, ovary, ovary. Ova ini banyak eh. Okay very good. Dia still simulates production of ova. So sebab dia, dia ada dua hormon. So dia ada banyak. Dia punya uh, function eh. Stimulates production of ova. Control secondary sexual characteristics. Okay, ini adalah untuk estrogen kan. Okay dua-dua ni estrogen. Kalau progesteron apa? Dia pasal uterus. Apa dia? Okay very good. In the administration to counteract the progesterone, maintain thickness of the wall of the uterus. Okay, last kali, what function hormone produced by pancreas? Okay, very good to control glucose level by converting glucose to glycogen to be stored in in the liver eh? okay nak nak ada nak okay so habis dah habis eh so kita sama minggu depan eh hari Kamis juga eh hari Rabu eh tengok Okay itu saja untuk hari ni dah azan lah. Okay bye Annyeong. Bye bye. Bye But thank you eh. Okay bye thank you.